Yelah, lepas saya dah teks cakap dah balik, orang tu tak reply pun, tak call pun. Yelah, kita tahu lagi tu siapa kan? Yelah, betul lah tu. Berbual lah korang kan. Memang saya tak ada dekat sini. Sorry Encik Nasir. Apa awak ni Noah? Encik Nasir ni kan pensyarah saya. Janganlah cakap macam tu, malulah saya. Awak tak apa. Encik Nasir ni kawan saya. Ya, tapi Encik Nasir ni pensyarah saya kan?